Assalamualaikum dan selamat datang satu lagi video pada Amanz.my. Hari ini kita ada bahan pertama untuk peranti Alcatel One Touch Hero. Alcatel One Touch Hero ialah sebuah phablet dengan skrin sebesar 6 inci HD penuh daripada keluarga IPS LCD, pemproses 1.5 GHz 4 teras, muatan dalaman sebesar 8 GB dengan sokongan penambahan memori dalaman sehingga 32 GB menggunakan kad microSD. RAM sebanyak 2 GB. Kamera utama sebesar 13 megapiksel dengan kemampuan mengambil video pada resolusi HD penuh. Kamera hadapan 1.2 megapiksel. Bateri sebesar 3200 mAh. Ia juga dilengkapi dengan sebuah stylus. Bercakap tentang stylus, stylus peranti ini bukanlah dari jenis yang digunakan, bukanlah sebuah stylus Wacom seperti yang anda lihat pada peranti Note 3 ataupun Asus FoamPad Note. Selain daripada itu, terdapat sebuah aksesori yang diberi nama Companion, iaitu ia merupakan sebuah telefon wireless yang ditambat secara terus kepada Hero menggunakan teknologi Bluetooth. Secara teorinya, anda boleh melakukan panggilan telefon dengan menggunakan Companion dan juga membaca dan menjawab SMS. Ianya hanyalah sebuah telefon tambahan yang boleh digunakan sekiranya anda tidak mahu menggunakan Hero sebagai telefon utama anda. Selain daripada itu, terdapat smart cover magnetik yang bersambung pada bahagian belakang peranti ini dan ia mengingatkan kami kepada sistem magnetik yang digunakan pada Microsoft Surface Pro dan juga RT. Pada bahagian hadapan pelapik ataupun penutup skrin magnetik ini, terdapat sistem LED terbina di mana ia boleh menunjukkan notifikasi, panggilan, email, SMS, jumlah bateri yang tinggal, ramalan kaji cuaca dan juga terakhir sekali ia melakukan visualisasi equalizer setiap kali anda menggunakan aplikasi pemain lagu ataupun MP3. Dan jika kami boleh komen tentang rekaan, peranti ini mempunyai rekaan yang sangat kemas, ianya selesa dipegang dan pada harga yang kami rasa agak berpatutan, iaitu RM1399, ia mempunyai kemasan yang baik. Akhir sekali, peranti ini sudah mula dijual di pasaran dan pada pendapat kami, pada harga yang kompetitif ini, Alcatel One Touch Hero ialah sebuah phablet yang mampu milik. Ia mungkin tidak memenuhi kesemua kehendak anda, tetapi jika anda mahukan sebuah phablet hanya untuk melayari internet ataupun melihat siri TV di YouTube, ia sebuah peranti yang dijual pada harga yang sangat bagus. Sekian saja untuk kali ini. Jika anda mahukan lagi video kami, sila langgan di channel YouTube kami. Dan jika anda suka video ini, sila like. Jumpa lagi anda di waktu yang lain dan kami akan cuba melakukan ulasan penuh apabila kami menerima seeding unit di masa yang akan datang. Jumpa lagi anda di waktu yang lain. Sekian. Terima kasih.